telah pun terjejas akibat wabak ini. Saya percaya bahawa tindakan-tindakan ini telah pun dapat membantu meringankan beban rakyat dan juga meneruskan perniagaan termasuklah aktiviti pertanian dan pengeluaran makanan di negeri Sabah ini. Dengan peruntukan sebanyak 295 bilion ringgit yang telah pun diperuntukkan oleh pihak Kerajaan Perikatan Nasional, maka kita telah pun dapat menyalurkan peruntukan itu dalam pelbagai bentuk bantuan-bantuan, dan yang paling utama ialah bantuan yang telah pun dapat kita salurkan kepada hampir lebih daripada 11 million rakyat yang ada di negara kita ini, dan hampir 1 bilion daripada peruntukan yang telah dikeluarkan itu telah pun dapat kita agihkan kepada rakyat di negeri Sabah ini. Saya kira sebahagian besar yang hadir di sini adalah terdiri daripada kumpulan B40. B40 bermakna kumpulan yang ke bawah, kerana sebahagian besar pada petani, nelayan, peternak yang ada di negara kita khasnya di Sabah ini tergolong dalam golongan B40. Dan disebabkan kini saksi di bagian lajur hari ini. Ayo tuan-tuan, teman-teman, para hadirin, skim ini diberikan kepada semua pengusaha dan pengusaha yang mengusahakan projek tanaman padi bukit. Kempen untuk BN, PN. Sama kita saksikan di pentas utama. Kempen untuk PN, BN, barisan, tak. Saksikan yang berhormat.